Ya, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera semua hadirin yang sedang mengikuti siaran langsung secara Google Meet kita pada pagi ini. Okay, sebelum kita mulakan acara pagi ini, rasanya lebih sangat afdal kiranya kita memulakan program kita pada pagi ini dengan bacaan Ummul Kitab Al-Fatihah. Baik, Alhamdulillah dan syukur kehadratnya kerana dengan limpah kurnianya dapat kita bersama-sama lagi di platform Google Meet ini dalam pembentangan akhir pertandingan sudut SDG Perpustakaan Akademik 2024. Okay, untuk makluman semua, pertandingan sudut SDG Perpustakaan Akademik 2024 ini adalah anjuran jawatankuasa khas di bawah jawatankuasa tetap Perpustakaan Akademik JTPA yang diterajui oleh Ketua Pustakawan UNIMAP iaitu Puan Mazmin binti Mat Akhir. Okay, terima kasih Puan Mazmin yang banyak membantu kami dalam menjayakan program ini. Okay, ya, jawatankuasa yang menguruskan pertandingan sudut SDG Perpustakaan Akademik 2024 ini terdiri daripada Perpustakaan UPSI dan Ketua Pustakawan UPSI sebagai ketua projek dan banyak dibantu oleh Perpustakaan UiTM Shah Alam, Puan Azura, Puan Suraya daripada Perpustakaan Perpustakaan MMU dan juga MSU. Terima kasih saya bagi pihak yang terkuasa mengucapkan ribuan terima kasih, berbanyak-banyak terima kasih di atas komitmen dan kerjasama yang padu daripada semua sejak Februari yang lepas. Okay, izinkan saya memberikan sedikit informasi mengenai pertandingan ini. Perancangan pertandingan ini telah bermula sebenarnya pada 1 Februari 2024 dan telah berakhir pada 31 Mei 2024 yang lepas. Alhamdulillah sebanyak 16 penyertaan yang telah kami terima yang terdiri daripada Perpustakaan Universiti Awam dan 6 perpustakaan telah terpilih ke peringkat akhir iaitu untuk acara kita pada pagi ini. Dan kami jawatankuasa, saya juga mewakili JTP juga mengucapkan berbanyak-banyak tahniah kepada universiti-universiti yang telah terpilih. Penjurian awal telah dibuat pada 16 Julai yang lepas oleh 3 orang juri profesional yang kami telah dilantik dan sekejap lagi saya akan memperkenalkan barisan-barisan juri yang terlibat. Okey. Baik, seterusnya kita terus ke agenda seterusnya iaitu kita nak dengar ucapan aluan daripada pengerusi JTPA. Dengan ini saya bagi pihak majlis mempersilakan yang berusaha Puan Mazmin binti Mat Akhir untuk kata-kata aluan. Dipersilakan Puan Mazmin. Terima kasih Puan Wan Hatin Puan Kartini daripada UPSI. Terima kasih atas jemputan untuk menyampaikan kata-kata aluan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Salam Malaysia Madani. Yang saya hormati Cik Noreha Muhammad, Ketua Pustakawan Universiti Pendidikan Sultan Idris UPSI, merangkap pengerusi jawatankuasa penganjur pertandingan sudut SDG Perpustakaan Akademik 2024. Juri pertandingan yang sangat berwibawa, Dr. Nur Hisham Ismail daripada Kementerian Pendidikan Malaysia, Dr. Nur Izan Cik Nasir, mantan Ketua Pustakawan UM dan juga penggiat dalam IFLA Regional Standing Committee for Asia Oceania, Dr. Nurul Fadli Habidin, pensyarah Universiti Pendidikan Sultan Idris, UPSI, Puan Siti Sumaizan Ramli, juga mantan Ketua Pustakawan UPSI dan sangat bigat aktif dalam Persatuan Pustakawan Malaysia, PPM, para Ketua Pustakawan Perpustakaan Akademik di Malaysia, jawatankuasa penganjur pertandingan sudut SDG yang telah melaksanakan tugas dengan cemerlang, para peserta pertandingan dan hadirin dan hadirat yang saya hormati sekalian. Alhamdulillah, syukur kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan limpah kurnianya kita dapat bersama-sama
pada pagi yang penuh barakah ini untuk menyaksikan pembentangan akhir pertandingan sudut SDG Perpustakaan Akademik 2024. Sebagaimana kita sedia maklum, pertandingan sudut SDG Perpustakaan Akademik dilaksanakan pada tahun 2024 selepas pelaksanaan pertandingan SDG Perpustakaan Akademik pada tahun 2022, dan ini merupakan satu inisiatif kelestarian dan berimpak daripada Jawatan Kuasa Tetap Perpustakaan Akademik PPM bagi melestarikan peranan perpustakaan sebagai pendukung pencapaian matlamat United Nations Sustainable Development Goals. Perpustakaan Akademik sebagaimana kita sedia maklum adalah focal point kepada warga universiti dan warga komuniti, dan kita mesti menjadi peneraju kepada usaha-usaha mempromosi kesedaran dan pelaksanaan amalan terbaik yang diliputi oleh SDG, terutama kepada bakal graduan kita yang akan keluar dan menyumbang peranan yang lebih luas di peringkat organisasi, industri dan komuniti. Sebagaimana penawaran sumber, perkhidmatan dan fasiliti di perpustakaan, sudut SDG merupakan refleksi kepada amalan terbaik SDG di universiti dan institusi pendidikan tinggi yang kini giat dicerminkan melalui pencapaian membanggakan Malaysia, Perpustakaan Akademik Institusi Pendidikan Tinggi Malaysia di dalam THE Impact Rankings. Sudut SDG di Perpustakaan Akademik diharapkan akan terus berkembang dan meluaskan peranannya sebagai hub maklumat SDG, hub community SDG bagi memupuk peranan dan tanggungjawab warga universiti dan komuniti dalam elemen SDG, seterusnya menyumbang kepada pencapaian matlamat SDG. Hadirin dan hadirat sekalian, adalah diharapkan agar pertandingan sudut SDG Perpustakaan Akademik 2024 akan memangkin lebih banyak pelaksanaan inovasi dan suntikan kreativiti, penawaran sumber maklumat baru, meningkatkan libatsama perpustakaan dengan warga universiti dan komuniti, seterusnya sebagai penggerak perpustakaan sebagai hub komuniti pada masa hadapan. Saya ingin merakamkan, saya bagi pihak Jawatan Kuasa Tetap Perpustakaan Akademik PPM merakamkan ucapan terima kasih khususnya kepada Jawatan Kuasa Penganjur Pertandingan SDG UPSI yang mengetuai jawatan kuasa ini dan ahli jawatan kuasa pengelola serta penggerak daripada UTA, UITM, MSU, UMMU dan keseluruhan ahli jawatan kuasa tetap Perpustakaan Akademik. Saya juga merakamkan terima kasih kepada para juri yang sangat committed untuk menilai semua projek, sebanyak 16 projek yang telah menyertai, 16 penyertaan di dalam pertandingan ini. Tahniah kepada finalis terpilih yang bakal membentangkan pembangunan dan penawaran sudut SDG di perpustakaan masing-masing. Terima kasih dan tahniah juga kepada semua peserta yang telah menjayakan pertandingan ini. Saya juga ingin merakamkan terima kasih kepada rakan penaja daripada industri maklumat, EBSCO host L. Xavier, United Technology dan Springer Nature atas sumbangan dana untuk menjayakan projek ini. Terima kasih kepada semua terlibat secara langsung dan tidak langsung dalam menjayakan inisiatif pertandingan sudut SDG. Hadirin dan hadirat yang saya kasihi sekalian, saya akhiri ucapan aluan saya dengan petikan hikmah daripada David Arlengs daripada Virginia and Charles Bowden, Professor of Librarianship, School of Information, University of Texas at Austin. Bad libraries only build collections. Good libraries build services. Great libraries build communities. Dengan itu, saya akhiri ucapan saya dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Terima kasih. Dipersilakan kembali. Okay, baik, terima kasih Puan Mazmin binti Maklat Akhir, Ketua Pusakawan UMIMAP dan juga selaku pengerusi JTPA kita pada sesi kali ini. Okay. Seterusnya, saya akan memperkenalkan barisan juri dan saya harap ketiga-tiga juri kita boleh boleh memperkenalkanlah, boleh introduce juga supaya semua kita akan, semua kita alert ataupun kenal. Alright. Pertamanya saya
memperkenalkan Ketua Juri Yang Berusaha Dr. Nur Syamin Ismail, Ketua Penolong Pengarah Kementerian Pendidikan Malaysia Bahagian Perancangan dan Penyelidikan Dasar Pendidikan. Okey, dipersilakan Dr. Hisham. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Puan Wan. Saya Nur Hisham daripada Kementerian Pendidikan Malaysia dan currently saya adalah the National SDG 4 Coordinators for KPM dan pelibatan dalam SDGs sejak mula diperkenalkan oleh United Nations lah. Jadi I'm very happy to be with everyone. Dan all the best to all the finalists. Baik, terima kasih Dr. Hisham. Seterusnya saya mempersilakan Yang Berusaha Dr. Naizan binti Mat Nasir, Ahli IFLA Regional Division Committee Asia Oceania dan Ahli IFLA Information Literacy Section dan juga merupakan pengerusi jawatankuasa pengurusan persidangan Konsil 2025. Memang tak asing lagi lah dalam bidang kepustakawanan. Dipersilakan Dr. Ezan sekali lagi. Dr. Ezan mute. Okay. Assalamualaikum, salam sejahtera semua. Semua kenal saya kan? Hari ini pakai topi lain sikit. Hari ini saya mewakili IFLA Regional Division Council Asia Pacific kerana di dalam jawatan kuasa ini saya adalah resource person untuk SDG bagi Southeast Asia. Jadi saya sering memberi tunjuk ajar kepada negeri-negeri di Southeast Asia tentang SDG dan saya juga dipertanggungjawabkan untuk membuat pelaporan mengenai SDG di Southeast Asia. Jadi tahniah kepada semua peserta dan all the best ya hari ini. Okay, baik, terima kasih Dr. Naizan. Okay. Yang seterusnya saya mempersilakan Yang Berusaha Puan Siti Sumaizan binti Ramli. Merupakan mantan naik presiden 1 PPM dan juga merupakan setiausaha jawatankuasa pengurusan persidangan Konsel 2025. Puan Siti, mohon untuk perkenalkan diri walaupun semua orang dah kenal. Silakan. Terima kasih. Saya asisten Dr. Ezan sebenarnya. masih dalam PPM, Persatuan Pustakawan Malaysia dan akan terlibat dengan PTPM nanti minggu depan dan juga Konsel tahun depan. Good luck and all the best kepada semua peserta kita pada hari ini. Terima kasih. Okay, baik, terima kasih kepada ketiga-tiga juri, Dr. Hisham, Dr. Ezan dan juga Puan Siti Sumaizan. Okay, untuk sebelum saya bacakan garis panduan pembentangan akhir kita pada pagi ini, izinkan saya sekali lagi mengumumkan 6 finalis yang akan ke peringkat akhir pada pagi ini, iaitu yang pertama ialah daripada Perpustakaan Tunku Tun Aminah UTHM dan seterusnya ialah pembentangan kedua daripada Perpustakaan Sultanah Bahiyah daripada UUM. Pembentangan ketiga adalah daripada Perpustakaan Sultan Abdul Samad daripada UPM dan seterusnya Perpustakaan Universiti Melaya. Okey. Dan pembentangan kelima adalah daripada Perpustakaan Tun Abdul Rahman Yaakob daripada UNIMAS dan yang pembentangan terakhir ialah daripada UKM Perpustakaan Tun Sri Lanang. Baik, saya rasa semua peserta kita telah ada di sini. So saya bacakan sepintas lalu garis panduan pembentangan untuk pembentangan peringkat akhir pada pagi ini. Ya. Pembentangan pada pagi ini adalah berdurasi tidak melebihi 5 minit bagi setiap kumpulan dan sesi soal jawab dengan pihak juri adalah selama 5 minit. Maksudnya keseluruhan pembentangan adalah 10 minit. Pembentangan adalah dalam bahasa Melayu atau bahasa Inggeris oleh kumpulan ataupun wakil daripada yang dilantik daripada kumpulan. Peserta perlu bersedia dengan slide ataupun video yang bersesuaian dengan projek yang telah dinilai. Permulaan video ataupun montaj ataupun presentation pembukaan peserta dianggap sebagai bermulanya masa pembentangan peserta dan launching akan dibunyikan. Setiap kumpulan perlu mematuhi jadual giliran pembentangan yang akan diberikan. Okay, mohon bersedia 10 minit awal sebelum giliran. Saya percaya semua dah
dah ada di platform online sekarang. Okey, ketetapan masa pembentangan projek dibagi pada berikut. Pembentangan bermula akan permulaan daripada kumpulan dan loceng pertama minit, loceng 5 minit pertama akan dibunyikan dan bila sesi soal jawab selesai, loceng kedua akan dibunyikan menandakan sesi soal jawab telah tamat. Juri pembentangan adalah terdiri daripada pegawai profesional yang telah dibuat, yang telah membuat penilaian awal projek yang tuan-tuan dan puan-puan telah hantar sebelum ini, video dan gambar. Okey, pemenang akan diumumkan pada 8 Ogos 2024 di Persidangan Tahunan Perpustakaan Malaysia PTPM 2024 yang bertempat di Al-Bukhari International University Alustar Kedah. Semua finalis digalakkan untuk hadir ke majlis penyampaian hadiah pada 8 Ogos 2024. Sebab kita akan ada tempat pertama, kedua, ketiga dan tiga hadiah sagu hati. Dan seterusnya ialah keputusan juri adalah muktamad. Baik, semua peserta jelas ya dengan garis panduan sebab saya pun dah hantar sebelum ni. Tanpa melengahkan masa, saya dengan ini mempersilakan pembentangan pertama untuk pertandingan pertandingan sudut SDG Perpustakaan Akademik 4 dipersilakan daripada Perpustakaan Tunku Tun Aminah UTHM. Dipersilakan. Boleh dengar suara? Boleh. 1, 2, 3. Boleh. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Yang dihormati Pengerusi Jawatankuasa Tetap Perpustakaan Akademik, Puan Mazmin binti Mat Ahir, para juri profesional, pihak penganjur, pihak urus setia serta rakan-rakan finalis yang saya hormati sekalian. Saya Nur Hazwani binti Wagino bersama dengan rakan saya Nur Ashikin binti Johari, pustakawan dari Perpustakaan Tunku Tun Aminah UTHM akan membentangkan berkenaan sudut SDG Perpustakaan Tunku Tun Aminah. Untuk makluman, projek bagi pertandingan video sudut SDG ini telah melibatkan 20 orang staf PTTA dari unit promosi serta jawatankuasa EXA PTTA. Seperti yang semua sedia maklum, SDG atau Matlamat Pembangunan Mampan yang merupakan pelan tindakan untuk meningkatkan nilai kehidupan ke arah yang lebih baik dan lebih mampan untuk semua. Justeru itu, PTTA menyambut baik dan menyokong agenda 2030 ini dengan mewujudkan sudut SDG di PTTA. Seperti yang dapat dilihat di skrin, ini merupakan sudut SDG PTTA yang terletak di aras 2 yang memaparkan maklumat berkenaan 17 matlamat SDG serta aktiviti-aktiviti perpustakaan yang menyokong kepada inisiatif SDG serta berperanan sebagai platform dalam memberi kesedaran kepada warga UTHM tentang komitmen pelaksanaan SDG di peringkat universiti, kebangsaan dan antarabangsa. Bagi merealisasikan dan memenuhi matlamat SDG tersebut, PTTA telah memainkan peranan dengan memfokuskan kepada empat aspek iaitu kesejahteraan, kelestarian, pembelajaran dan pendidikan serta penyelidikan dan inovasi. Di bawah aspek kesejahteraan, PTTA telah mengambil inisiatif dengan menyediakan kemudahan dan perkhidmatan yang menjurus kepada kelestarian dan pembangunan mampan. Antara kemudahan dan juga perkhidmatan yang PTTA sediakan adalah GoFood Coffee Corner, Gerobok Rezeki dan Food Bank. Tujuannya ialah bagi membantu pelajar yang kurang berkemampuan untuk mendapatkan makanan secara percuma bagi meringankan kos sara hidup. Seterusnya, ruang rekreasi juga disediakan sebagai keperluan untuk mengekalkan gaya hidup sihat. Inisiatif yang seterusnya ialah mewujudkan ruang sister zone untuk pelajar siswi bagi memberi ruang yang lebih privasi untuk mereka belajar. PTTA juga memperkasakan kemudahan pengguna OKU dengan menyediakan kemudahan yang bersesuaian serta melantik Disability Liaison Officer bagi membantu golongan ini. Selain itu, CB Room juga disediakan kepada pengguna sementara menunggu rawatan selanjutnya dari Pusat Kesihatan Universiti.
Aspek yang kedua iaitu aspek kelestarian antara projek atau program yang menyokong kepada matlamat SDG di bawah aspek kelestarian ialah pemasangan solar panel berskala besar di bumbung bangunan perpustakaan dipasang bagi penjimatan tenaga elektrik universiti. Selain itu, terdapat juga sudut cekap tenaga yang memaparkan aktiviti penjimatan tenaga dan hebahan hijau. Dengan inisiatif mewujudkan sudut cekap tenaga ini, PTTA telah mendapat johan dalam pertandingan sudut tenaga NPTJ Anjuran Pejabat Kampus Lestari UTHM. Seterusnya, PTTA Green Corner diwujudkan dengan meletakkan tong kitar semula bagi menggalakkan warga UTHM untuk memberdayakan amalan kitar semula di samping membantu meningkatkan kelestarian kampus. PTTA juga melaksanakan projek alam hijau iaitu penanaman pokok buah-buahan bagi menyokong kempen penanaman 100 juta pokok di dalam program Perhijauan Malaysia dan kini telah mencapai fasa kedua projek. Kedai aktiviti yang menyokong kepada matlamat SDG di bawah aspek yang ketiga iaitu aspek pembelajaran dan pendidikan ialah pelaksanaan program Excel Lip dengan kerjasama strategik di antara ACAP, Jawatan Kuasa, Ketua Pustakawan, Universiti Awam dan juga PTTA. Antara aktiviti lain yang dilaksanakan adalah Bicara Cafe Ketua Pustakawan, Program Pemerkasaan Budaya Ilmu UTHM dan juga pertandingan Reading Corner at Fakulti. Program Pemimpin Perintis Kejayaan PETIK merupakan program khidmat masyarakat khusus kepada pelajar sekolah yang bertujuan untuk meningkatkan kemahiran insaniah, komunikasi dan kepimpinan. PTTA kerap menerima lawatan korporat dari dalam dan luar negara yang bertujuan untuk meningkatkan kolaborasi antara kedua-dua pihak di dalam memperkukuhkan fungsi PTTA sebagai sebuah gedung ilmu. PTTA turut menyediakan kemahiran kelas kemahiran literasi maklumat, pembelajaran sepanjang hayat dan sokongan penyelidikan melalui program pendidikan pengguna. Selain itu, PTTA turut menyokong kepada inisiatif pendigitalan melalui koleksi repository institusi dan juga UTHM Expert Management System. Antara projek yang menyokong kepada matlamat SDG yang terakhir di bawah aspek penyelidikan dan inovasi adalah projek penyelidikan dan inovasi budaya dan warisan Johor, RICHER, yang mana projek ini memartabatkan kebudayaan dan warisan Johor dalam pemeliharaan warisan kebudayaan untuk generasi masa hadapan dengan sinergi di pelbagai peringkat. Selain itu, terdapat juga showcase at UTHM yang dijalankan dengan kerjasama beberapa fakulti sebagai pusat sehenti pameran bidang-bidang tujah UTHM. Antaranya ialah pameran gambus, pameran pusat inovasi dan pengkomersilan, pameran teknologi drone dan pameran MUA Living Lab. PTTA juga menyediakan ruang kemudahan teknologi pendidikan seperti Makerspace at UTHM, Remote Pilot Smart Classroom dan Makmal AI. Ini adalah hasil kolaborasi bagi mewujudkan pusat inovasi komuniti berfokuskan kepada murid dan guru khususnya ilmu berkaitan robotik. Inisiatif dalam mempromosikan SDG at PTTA yang pertama mewujudkan sudut SDG dengan memaparkan maklumat dan aktiviti berkaitan SDG. Yang kedua adalah penyebaran maklumat melalui social media. Yang ketiga, perkongsian tempat dan ruang di PTTA bagi penyediaan kursus, bengkel, aktiviti, pameran dan konsultasi kepada pihak luar. Seterusnya, menyediakan kemahiran maklumat dan pembelajaran sepanjang hayat kepada warga UTHM dan komuniti. Dan yang terakhir, mengadakan aktiviti yang menyokong kepada SDG. Sekian sahaja daripada kami dari Perpustakaan Tuku Tun Aminah UTHM. Terima kasih. Terima kasih untuk presentation. Kita terus kepada soal jawab juri bersama panelis. Dipersilakan. Dr. Hisham. Dr. Hisham unmute. Dr. Hisham masih mute. Dr. Hisham on mute. Unmute please. Tini boleh unmute ke? Tak boleh. Dr. Hisham unmute. Okey, tak apa, saya tanya soalan dulu lah ya. Sementara Dr. Nur Hisham betulkan masalah teknikal, saya pun ada juga tadi itu. Tahniah sebab shortlisted untuk
masuk kepada pertanding portion yang finalist ni, dan secara keseluruhannya adalah daripada pembentangan, daripada video, saya dapati bahawa you all faham apakah itu SDG dan tahu bagaimana nak mempromosikan SDG dalam kalangan pengguna. You dah buat macam-macam projek. Okay. Sekarang ni orang bercakap pasal impact. Okay, projek bermula 1 Februari sampai 31 Mei. Sekarang ini dah adalah sekarang ini adalah 2 Ogos. Dalam masa yang singkat ini, macam mana you nak ukur ataupun you nak gauge kesan SDG corner you tu kepada community, to your users? How do you measure that? Ada kaedah untuk measure, or have you measured, or do you intend to measure? Sebab saya kira you ada belanja banyak tau for this project, so there must be some kind of a return of investment that you have already invested in the project. Okay, bagi pihak PTTA, untuk kita nak promote kita punya studi SDG ini ialah kita mengadakan aktiviti program di sekitar studi SDG ini, dan selain itu bila lawatan luar datang ke library, kita akan bawalah ke studi SDG ini dan kita akan terangkan maklumat-maklumat berkaitan dengan SDG dan juga aktiviti-aktiviti dan juga program yang PTTA buat bagi menyokong kepada matlamat SDG. Macam mana you ukur kesan dia? Impact dia macam mana you nak ukur? Dari segi kesan, mungkin kalau contoh dari impact pelaksanaan program, contoh dari segi program kelestarian, mungkin dari situ kita nampak ini saya bercakap dari aspek staff lah. Okay. Contoh kita akan adakan kita ada kempen dari segi kelestarian pengumpulan kita semula, dan program itu nampaknya berjalan dengan baik. Dari segi pengukuran secara spesifik tu mungkin kami belum lagi sebab ia masih baru lagi untuk yang ini, tapi dari segi pelaksanaan program tu dia nampak berjalan secara berterusan. Okey, soalan daripada saya boleh DHM? Boleh. Terima kasih atas pembentangan. Apakah peranan SDG perpustakaan dalam ranking universiti? You ada sebut tadi pasal PNP, pasal research. Mungkin boleh sebut peranan yang melibatkan ranking universiti. Okay, dari segi peranan SDG, terutamanya kita library as nadi dalam universiti. Sememangnya kita perlu ke depan dalam menggerakkan SDG untuk pembangunan universiti lah, maksudnya dari segi kelestarian, dari segi pendidikan, penyelidikan. So kita akan menyokong sentiasa dari segi semua aktiviti yang dijalankan ataupun digerakkan di peringkat universiti, dan kita akan menyokong di belakangnya lah. Okay, terima kasih. Ada lagi daripada juri? Tak ada. Okey. Terima kasih kepada tim perpustakaan Tunku Tun Aminah UTHM di atas presentation sebentar tadi. Dan terima kasih banyak kerana terpaksa hadir untuk sesi pembentangan, walaupun walaupun hari ini adalah merupakan hari cuti untuk Johor kan. Okey, terima kasih banyak. Okey, seterusnya kita tanpa membuang masa lagi, saya dengan ini mempersilakan pembentangan kedua, iaitu daripada Perpustakaan Sultanah Bahia, Universiti Utara Malaysia. Dipersilakan Puan Zuraidah dan tim. Dipersilakan. Okay, sekejap saya share ya. Macam mana ni? Tak apa, tenang, bertenang. Saya seorang je ni, sekejap eh. Oh, cuti kan hari ni? Oh. Assalamualaikum. Kita start dengan
boleh ke saya present? Sekejap. Hai. Nampak ke? Tujuan kita membuat corner ini adalah untuk memberi kesedaran kepada semua masyarakat, terutamanya warga kampus UN yang masuk ke labi, termasuk pelajar ataupun pelawat, supaya masing-masing memberi kesedaran, dapat kesedaran, dapat maklumat tentang pentingnya STG. Penzoom pun tak nampak belum ni? Yang telah ditetapkan. Tapi tak nampak. Oh iya kau? Sorry. Macam mana saya nak buat ya? Tak apa, tenang. Kalau online memang macam dia. Ini kita bagi masa untuk dia sort out the problem. Kita go to the next one boleh? Nanti panik Puan Zuraida nanti kan. Okay, boleh Puan Zu settlekan dulu. Kita terus ke... Boleh. Ya? Kejap eh. Kalau saya cuba lagi sekali boleh. Kejap. Kalau share entire screen. Kalau ini nampak masih tak nampak. Nampak dah. Okey, nampak. Nampak Zu? Okey. Tujuan kita membuat corner ini adalah untuk memberi kesedaran kepada semua masyarakat, terutamanya warga kampus UN yang masuk ke labi, termasuk pelajar ataupun pelawat, supaya masing-masing memberi kesedaran, dapat maklumat tentang pentingnya STG untuk kita memahami dan kita mencapai seperti mana yang telah ditetapkan. Sekarang saya akan bentangkan tentang slide. Dengar ke? Dengar. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera yang berusaha Puan Mazmin Ma'akhir, yang dihormati Puan Pengurusi Majlis, barisan panel juri dan rakan-rakan pusaka sekalian. Saya Zuraida Darus, mewakili Perpustakaan Sultan Abayah atau lebih mesra dikenali sebagai PSB, akan membentangkan soli tentang sudut matlamat pembangunan mapan di PSB. SDG dan PSB. Perpustakaan Sultan Abayah bergiat aktif dalam pelaksanaan aktiviti yang menyokong matlamat pembangunan mapan, dan universiti juga amat menyokong SDG di PSB dan akan diselaraskan dengan program Living Campus. Pada tahun 2024, pihak perpustakaan mewujudkan sudut SDG sebagai satu usaha memberi pendedahan awal kepada warga universiti dan pelawat tentang SDG serta berkongsi aktiviti SDG yang dilaksanakan oleh PSB. Okey, ini tentang pemilihan lokasi. Pihak PSB memilih lokasi di laluan utama library. Kalau tuan-tuan dan puan-puan perasan, di depan, ianya juga di depan foyer library di mana banyak aktiviti utama universiti dilaksanakan. Dan di sinilah tempat kami menerima pelawat dan tetamu. Jadi seramai 61,184 pengguna dan pelawat melalui laluan ini bagi tempoh Januari hingga Jun 2024. Kemudian sudut ini terbahagi kepada dua bahagian, iaitu panel poster dan ruang media. Okey. Panel-panel ini sebenarnya adalah panel sedia ada yang memaparkan maklumat tentang library. Jadi kita hanya guna semula panel-panel ini dengan menggantikan maklumat SDG. Okey, kita go one by one. Dalam empat panel tu, kita ada panel pertama menerangkan tentang maklumat asas SDG secara umum, panel dua maklumat berkaitan SDG di Malaysia, panel tiga SDG dan Universiti Utara Malaysia, manakala panel empat menerangkan tentang a bit brief about activity yang dilaksanakan oleh PSB. Kemudian ruang media. Ruang media ni TV, kita letak satu TV yang memang dah di sebuah televisyen diletakkan di ruang ini, mengandungi video tentang SDG dan aktiviti SDG. Tujuan utama TV ini diletakkan adalah bagi membolehkan pertambahan maklumat terkini berkaitan SDG dan aktiviti-aktiviti SDG yang akan datang. Inisiatif ini bagi mengurangkan kos cetakan.
Kemudian kita ada Cube Matlamat SDG diletakkan bagi menonjolkan 17 matlamat yang ada dan ia turut menambah keceriaan ruang dengan warnanya. Cube ini menggunakan kotak dan kertas yang boleh dikitar semula dan dihasilkan oleh ahli-ahli pelaksana sudut SDG sendiri. Okey, impak sudut SDG. Since kita buat daripada 2024, yang kita aware, warga PSB dan pengguna sedar matlamat SDG dan aktiviti-aktiviti yang boleh dilakukan bagi menyokong matlamat tersebut dan pemelibatan perpustakaan akademik dalam aktiviti SDG. Sebagai tambahan, saya dimaklumkan kita ada sewaktu lawatan daripada sekolah, kita ada menerima hasil daripada lawatan tersebut, mereka dibawa ke sudut dan kemudian mereka meminta pihak PSB bekerjasama dengan pihak sekolah untuk program-program yang boleh dilaksanakan kelak. Sekarang dalam proses workout dengan Sekolah Kebangsaan Kampung Gelam Kedah. Okey. Macam mana kita tahu impak ini, kita tak ada bertulis, cuma matlamat SDG kita temubual secara random dengan warga pustaka dan observation oleh petugas di kaunter utama. Kerana sudut ini adalah bertentangan dengan kaunter petugas di kaunter pintu masuk. Okay. Bagi meningkatkan keterlihatan sudut SDG, pihak PSB telah menganjurkan aktiviti persesuaian di ruangan ini. Kita mulakan dengan mengadakan program bedah buku siri 1 yang diadakan pada 13 Jun 2024. Ini permulaan dan jika ada program persesuaian, kita akan buat lagi di sini untuk mempromosikan ruang ini. Okey, kemudian saya masuk kepada kos. Kos yang digunakan untuk mewujudkan sudut SDG ini. Kita, since kita dah guna panel sedia ada, TV sedia ada dan hiasan-hiasan sedia ada, kita cuma print poster, iaitu sebanyak 4 panel poster, tanda 3D sudut SDG dan charge penghantaran, in which total dia RM570. Dan kita boleh buat semua ni juga hasil kerjasama daripada setiap ahli yang menyumbang kepakaran masing-masing. Okey, jadi saya kenalkan, inilah ahli pelaksana yang diketuai oleh Encik Kuat Azharku Saud. Jadi saya akhiri dengan ahli pelaksana ni. Terima kasih. Habis. Okay, baik. Terima kasih Farzu, Suraida. Okay, kita terus kepada sesi soal jawab daripada juri. Persilakan. Okay. Ya, saya mula dulu lah Puan sebab alhamdulillah. Tadi dia tak berapa friendly pula. Okay, so tahniah ya. Tadi pun tahniah kepada pembentah pertama dan tahniah kepada pembentah yang kedua tadi. So, soalan daripada saya, pada pandangan anda, bagaimana kita boleh memperkasakan lagi kerjasama strategik dengan pihak berkepentingan yang berkaitan dengan matlamat SDG untuk memberi manfaatlah kepada pelajar universiti, kakitangan dan juga pensyarah? Oh. Di Universiti Utara Malaysia, kita ada blueprint untuk Living Campus di mana setiap jabatan mempunyai peranan masing-masing di dalam blueprint tersebut. Macam library, kita di bawah quality education di mana kita online resources boleh diakses bukan sahaja oleh pengguna di dalam kampus tetapi pengguna di luar yang mengambil option untuk belajar secara jarak jauh. Itu termasuk dalam blueprint Living Campus dan itu peranan library setakat ini dan akan dikembangkan jika ada nanti. Okey. Siti. Terima kasih. Okey. Terima kasih Puan Zuraida. Soalan daripada saya, adakah komunikasi mengenai SDG ini, SDG perpustakaan, diwar-warkan kepada masyarakat atau komuniti? Ini dari segi social inclusion. Social inclusion.
kita waruat, kita banyak approach sekolah sebenarnya. Kita banyak approach sekolah terutamanya di Kedah, dan contohnya macam sekolah Datuk Wan Kemara. Kita cuba cari sejarah Changlun untuk, dan kita letakkan, kita kumpul bahan-bahan tersebut dan kita letakkan, wujudkan, bantu dengan kepakaran Muzium Pengurusan UUM, kita bantu letak display, wujudkan satu sudut sejarah Changlun. Jadi komiti kalau nak tengok Changlun punya perkembangan daripada tahun yang lepas hingga sekarang, kita ada. Itu menggunakan kepakaran. Memang kita approach sendiri sekolah. Terima kasih. Ya, sama. Okay, any questions, Dr. Izzat? I'm okay, I'm good. Okay, alright. Dua soalan daripada dua juri untuk UUM. Terima kasih Dr. Isham, Dr. Puan Siti, Dr. Izzat dan juga special untuk Puan Zuraidah yang bergerak solo ya pada hari ini. Dan saya juga difahamkan UUM juga Kedah kan cuti hari ini, so kami mesti mohon maaf paksa datang untuk menjayakan presentation akhir ini. Okey, terima kasih sekali lagi untuk wakil daripada UUM. Baik, kita terus lah ya. Kita terus ke sesi pembentangan ketiga daripada Perpustakaan Sultan Abdul Samad daripada UPM. Kita silakan Ketua Projek test suara boleh dengar ya? Boleh. Ah, okey. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan selamat pagi. Terima kasih diucapkan kepada pengacara majlis yang dihormati Pengerusi JK Tetap Perpustakaan Akademik Puan Mazmin Mahir, juri pertandingan yang bijaksana, ketua-ketua pustakawan dan seterusnya, tuan-puan sekalian. Hari ini saya bersama Puan Muniyati Ibrahim dan seluruh tim sudut SDG Perpustakaan Sultan Abdul Samad mengambil peluang berkongsi mengenai inisiatif SDG yang telah kami laksanakan. Nama saya Azmi Zultina binti Manazah. Okay, sorry slide tak jalan ya. Okay, sebagai pengenalan, PISAS sentiasa memberi sokongan penuh kepada 17 matlamat mampan SDG seiring dengan komitmen UPM, terutama dalam mengekalkan kedudukan sebagai peneraju kampus hijau dan keterjaminan makanan di Malaysia serta berusaha mencapai agenda kelestarian alam di peringkat universiti. Seterusnya, jawatankuasa khas sudut SDG PISAS telah dibentuk pada 13 Februari 2024 melalui jawatan kuasa ini, kami telah membuat perancangan terperinci mengenai tempoh pelaksanaan, tema dan kos-kos yang terlibat. Okey, tema yang dipilih adalah Tunjang Kelestarian Taman SDG. Tema ini menggambarkan usaha kami untuk mengintegrasikan prinsip kelestarian dengan matlamat SDG melalui reka bentuk taman yang berfungsi sebagai ruang pembelajaran dan inspirasi. Taman atau sudut-sudut ini mengandungi maklumat mengenai 17 matlamat SDG, aktiviti-aktiviti SDG yang dijalankan serta buku-buku yang berkaitan. Lokasi sudut juga telah dipilih dengan teliti untuk memastikan pendedahan maksimum kepada pengguna perpustakaan. Dari segi kreativiti dan inovasi, kami menggunakan bahan terpakai dan mesra alam dalam reka bentuk sudut ini. Sebagai contoh, dan pokok, buluh, drum kabel menjadi sebahagian elemen pameran dan perabot rosak di bawah suai menjadi kerusi serta rak buku. Berikut adalah sekitar persediaan sudut-sudut SDG. Alhamdulillah, sudut-sudut ini berjaya dilaksanakan seperti yang dirancang dan dalam tempoh yang singkat dengan kos yang paling minimum. Bahan-bahan yang digunakan juga adalah bahan terpakai dan mesra alam. Okey, untuk promosi dan hebahan,
Kami menggunakan pelbagai medium komunikasi termasuklah laman web perpustakaan, email, media sosial, digital signage dan bulletin untuk memaklumkan mengenai aktiviti SDG yang kami laksanakan. Okey, ini adalah aktiviti-aktiviti SDG yang telah dilaksanakan di PISAS sebagaimana yang dipamerkan di sudut-sudut SDG dan yang diletakkan di video yang dihantar sebelum ni. Tentunya aktiviti PISAS tertumpu kepada agenda universiti seperti kampus hijau, pendidikan berkualiti dan program khidmat komuniti dengan sekolah-sekolah yang terpilih dan jalinan kerjasama dan kolaborasi antara PTJ di UPM. Okay, ini merupakan pameran PTJ yang telah dilaksanakan di PISAS sendiri. Sementara itu, aktiviti SDG di UPM juga, semua PTJ di UPM turut bergerak seiring dalam memperkasakan SDG dan melaksanakan aktiviti yang berkaitan mengikut bidang masing-masing. Okey, impak pelaksanaan sudut SDG meningkatkan pemahaman dan kesedaran dalam kalangan warga kampus tentang SDG. Pameran buku misalnya meningkatkan akses kepada sumber rujukan yang relevan bagi menyokong penyelidikan dan pembelajaran tentang SDG serta memperkukuh peranan perpustakaan sebagai pusat pengetahuan dan pengetahuan mampan. Sebanyak 16 buku yang dipamerkan telah dipinjam keluar oleh pengguna dan juga telah dirujuk. Selain itu, melalui pameran ini juga, ia meningkatkan kesedaran tentang kepentingan SDG dan menggalakkan amalan lestari dalam kampus UPM melalui penganjuran aktiviti, antaranya mengadakan kuis bertembakan SDG untuk pengunjung yang hadir ke sudut pameran Wheel of SDG dan juga pameran Vivarium. Okay, ini antara sudut-sudut yang telah dibuat. Okay, ini adalah penglibatan pelajar dalam aktiviti sudut SDG, pengunjung dan biasanya apabila kita menerima pelawat daripada luar, sekolah-sekolah juga mereka akan berkunjung ke sudut yang telah dibuat ini. Okay. Akan datang, buat masa akan datang, pelbagai perancangan telah dirangka bagi mempertingkatkan sudut SDG ini dengan cara memperluaskan maklumat yang tersedia di sudut SDG dan menjalin kolaborasi yang lebih erat dengan berbagai fakulti di universiti. Kami juga merancang untuk mengindeks 17 matlamat SDG dalam maklumat bibliografi bahan perpustakaan untuk memudahkan akses dan rujukan. Selain itu, melaksanakan pelbagai aktiviti menarik dan memberi impak secara berterusan untuk meningkatkan kesedaran mengenai SDG di kalangan warga kampus. Okey, akhir kata kami ucapkan terima kasih kepada penganjur pertandingan ini dan semua yang terlibat. Aktiviti ini telah memperkukuhkan kesedaran kami tentang SDG dan memperkasakan komitmen kami terhadap matlamat pembangunan lestari. Usaha penganjuran seperti ini wajar diteruskan pada masa akan datang kerana ia memperkukuhkan peranan perpustakaan dalam menyebarkan maklumat. Sekian terima kasih atas peluang dan sokongan yang diberikan. Terima kasih. Baik, Puan Azmi Zultina daripada UPM. Okay, seterusnya saya buka kepada soalan daripada juri-juri. Terlebih dulu tahniah ya atas pembentangan dan juga atas penghasilan video. Tadi Puan ada nyatakan bahawa kaedah yang digunakan untuk mewawarkan tentang SDG adalah melalui SDG Corner ni dan juga melalui social media dan juga melalui dua kaedah digunakan. Selain daripada kaedah-kaedah itu, adakah kaedah-kaedah lain yang Puan rasakan boleh digunakan untuk create awareness bukan sahaja kepada komuniti dalam kampus sebab kita tahu lokasi UPM tu di bandar kan, macam di satu kawasan yang ada masyarakat sekeliling. Selain daripada create awareness dalam kampus, macam mana agaknya UPM Library memikirkan cara untuk
create awareness mengenai SDG kepada masyarakat di sekeliling kampus UPM sendiri? Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Dr. Ezan atas soalan yang dikemukakan. Apa yang perpustakaan Sultan Abdul Samad rancang ya untuk kita menyebar luas lagi kesedaran SDG di kalangan luar komuniti UPM adalah kita akan bekerjasama dengan sekolah berasrama penuh itu SEDAR daripada Negeri Sembilan Seremban. Kita telah pun menjalin kerjasama dengan SEDAR selama lebih kurang 5 tahun. Jadi untuk kita tingkatkan kesedaran SDG ini untuk tahun ini, kita akan berkolaborasi dengan SEDAR. Mungkin kita dalam pusat sumber SEDAR akan ada juga sudut SDG di di sekolah. Okey, boleh saya tanya satu lagi soalan? Sila. Okey, tadi saya lihat I'm very interested to see a lot of bahan-bahan rujukan buku-buku yang dipamerkan dalam di sudut SDG. Dan I'm sure everyone is aware of the trends now. Jadi mungkin Puan boleh nyatakan what are the key trends sekarang yang mana ia shape the future of education, and how can your library play a role to address those trends? Boleh ke, faham ke soalan saya? Tak apa jelas, Dr. Okay. Saya cuba ringkaskan soalannya. Kalau kita lihat dalam at global level, there's a lot of trend dalam education. Contohnya, pelajar universiti lebih ramai wanita daripada lelaki. Itu contoh satu trend. So, for your on your part, bagaimanakah, apakah trend yang boleh membentuk masa depan pendidikan dan bagaimana universiti play your role untuk address those trends? Boleh, faham eh? Okay, silakan. Okay. So maksud di sini macam kita lebih kepada fokus kepada international student. So dia adalah sebagai duta ya kepada negara dia sendiri. Jadi mungkin kita boleh fokus kepada, itu pandangan saya ya doktor. Kita akan tackle ataupun kita akan khusus atau fokus kepada international student yang saya rasa ramai di kampus-kampus. Dan kita akan beri kesedaran lagi lah berkaitan SDG kepada mereka. Tapi doktor tadi bertanya berkaitan dengan global education, is it? I'm asking global education. I'm asking about the trend of education. The trend of education. Kalau macam contoh saya tadi tu, peningkatan lebih ramai pelajar perempuan daripada lelaki di universiti, itu contoh satu trend. So equality in education, for example, kan? There's also bagaimana inclusive education is being taken care of. So itu antara trend-trend yang mungkin boleh kita lihatlah untuk kita address. Okey, tak apa, terima kasih. Dua soalan daripada juri. Yeah. Okay. Alright. Okay. Terima kasih dan tahniah kepada Perpustakaan Sultan Abdul Samad UPM di atas pembentangan yang menarik tadi. Lega kan? Dah habis. Baik, kita teruskan. Okay, sesi pembentangan keempat daripada Perpustakaan Universiti Melaya. Kita persilakan Dr. Faizal untuk mewakili kumpulan. Alright. Okay. Okay.
Alright, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi kepada semua juri-juri yang saya hormati dan organizer. Saya Muhammad Faizal bin Hamzah, wakil daripada Jabatan Kesejanaan Digital dan Maklumat Semesta Universiti Malaya atau dalam erti kata lainnya perpustakaan, akan mewakili tim sudut SDG kami. Saya dibantu di belakang tabir oleh rakan-rakan dan saya mulakan presentation saya dengan memperkenalkan ahli kumpulan, iaitu saya sendiri sebagai pereka sudut dibantu oleh Puan Lisda, koordinator projek program SDG di perpustakaan. Kita turut bersama dengan Puan Elina, Cik Elina Sazwani Musa sebagai perkhidmatan SDG di Universiti Malaya. Kita bekerjasama dengan Puan Wijaya untuk konsep SDG dan untuk teknikal kita menggunakan khidmat Cik Aimi sebagai video dan suara latar, jurugambar Cik Mawar Faiz, dan kita ada dua pertukangan dan persiapan sudut iaitu Cik Hairul dan Cik Hakimim. Sudut SDG kami adalah bekerjasama dan berkolaborasi bersama Museum Seni Asia Universiti Malaya, dan kita turut bekerjasama dan mengadakan kolaborasi bersama Kelab Pencipta Alam Sekolah Jenis Kebangsaan Tamil Sungai Manggis, Banting, Selangor, untuk memastikan kami juga merealisasikan objektif SDG itu sendiri. So kita memang mengadakan kerjasama dan kolaborasi untuk membuat sudut SDG Perpustakaan Universiti Malaya. Secara amnya, konsep yang diketengahkan adalah mobile. Maksudnya di sini, sudut kami adalah sudut yang boleh digerak di mana-mana aras di perpustakaan mahupun di mana-mana fakulti. Kita mengketengahkan elemen susu terowong sebagai kerangka, di mana kalau tuan-tuan dan puan-puan juri semua boleh lihat, ada satu gambar. Ini adalah sketch original kami di mana kita menyediakan satu lorong dan kita buat from scratch, okay? Bagi merealisasikan sudut ini, kami memilih konsep eco pameran di mana kita mengetengahkan elemen-elemen green, pokok. Kita juga menggunakan barang-barang terpakai seperti recycle. Kita mengubah sabun basuh menjadi pasu bunga. Kita mengubah rak terpakai menjadi kerusi dan almari. Itu adalah contoh-contoh elemen-elemen recycle yang kita guna pakai di dalam sudut SDG kami. Dan untuk pameran SDG, kita juga mengadakan pameran buku, iaitu kita memamerkan senarai bahan bacaan berkenaan dengan SDG di Universiti Malaya. Untuk sudut interaktif, kita juga melengkapi sudut kita dengan sticky notes bagi pengunjung-pengunjung menulis inspirasi, aspirasi berkenaan dengan SDG. Untuk pengetahuan juri-juri dan semua, kita turut menerima pelawat-pelawat dan mereka sangat mengagumi kita punya sudut SDG kerana sudut SDG kita dekat dengan alam, dan dalam masa yang sama mereka dapat bersama-sama melihat apa aktiviti-aktiviti yang telah dilakukan oleh Perpustakaan Universiti Malaya. Untuk kita mengambil masa 1,200 minit untuk proses pertukangan, pemasangan, kerangka dan pendawaian. Semua proses ini dilakukan sewaktu bulan puasa. Dan kita mengambil sekurang-kurangnya 720 minit untuk proses menampal poster dan menghias. Dan promosi berterusan dilakukan melalui Facebook kita yang mempunyai lebih daripada 23,000 follower, Twitter lebih daripada 3,000, dan Instagram. Kita turut mengadakan TikTok untuk promosi, dan SDG Universiti Malaya turut repost dan mempromosikan sudut SDG Universiti Malaya Perpustakaan. Dan kos yang terlibat adalah sebanyak RM500 untuk kayu dan panel, RM1,200 printing dan kerja-kerja menghias sudut SDG. Kos agak tinggi kerana kita start from scratch dan ia adalah mobile, bukan pemenan sudut di mana kita boleh bawa sudut kita ke mana-mana sahaja. Untuk sudut yang pertama ialah apa itu SDG dan contoh-contoh inisiatif SDG. So kita ada tiga panel yang untuk explain all about the SDG.
And then sudut yang kedua adalah sudut SDG di mana kita memberi contoh-contoh program-program yang dilakukan oleh perpustakaan saya seperti bicara baca dan bicara, mental and society, social well-being. Event ini berskala besar dan kita melibatkan banyak kolaborasi-kolaborasi bersama fakulti dan entiti-entiti ataupun agensi luar untuk bersama-sama dengan kita. Selain daripada itu, kita turut mengadakan program SDG melibatkan wanita dan kita juga mengadakan sudut-sudut SDG berkenaan dengan perkhidmatan perpustakaan di Perpustakaan Universiti Malaya. Untuk tidak membuang masa, mari kita saksikan sudut SDG yang saya maksudkan. Universiti Malaya has achieved number 132 QS sustainable ranking in the world and number 1 in Malaysia. The 2030 agenda for sustainable development adopted by all United Nations member states in 2015 provide a shared blueprint for peace and prosperity for people and the planet now and into the future. At its heart are the 17 Sustainable Development Goals, which are an urgent call for action by all countries developed and developing in a global partnership. The purpose of this group is to create awareness among library users on STDs. Other than that, this group also encouraging students how they can contribute and introduce library services that support STDs goals. Consists of introduction to SDGs, library facilities and services that support SDG goals such as library facilities for special disabled users, OKU volunteers, group donation, information literacy session, book pickup services, printer and spinning bikes that support SDG 3, 4, 7, 9 and 10. This boost also consists of information, SDG programs and activities that support SDGs goals such as baca dan bicara that support SDG 3, 4, 10, 11 and International Women Day that support SDG 5, 10 and 17. The decoration for this booth consists also items from reusable materials such as flower pot from detergent bottle, chairs and storage from a paint drum. Indoor plants also help reducing stress levels and improving mood. We also display goals on SDGs topic. Sekian saja pembentangan daripada grup sudut SDG Perpustakaan Universiti Malaya. Baik, terima kasih Faizal di atas pembentangan dan juga slide. Okey, kita terus kepada soalan juri. Saya boleh tanya dulu ya. Okay, terima kasih Dr. Faizal, banyak aktiviti SDG yang diadakan oleh dilaksanakan oleh perpustakaan UM.
dari segi ranking universiti, bagaimanakah SDG perpustakaan boleh membantu meningkatkan lagi ranking universiti? Secara dasarnya SDG memainkan peranan yang penting, perpustakaan memainkan peranan yang penting dalam menyokong SDG, di mana kita telah mendapat kenaikan ranking SDG sebenarnya daripada 100 lebih menjadi 65, ke tangga 65. Dan SDG merupakan salah satu portion walaupun bukan secara direct untuk QS ranking, tetapi kita membantu proses pembelajaran dan pembelajaran, dan secara tidak langsung juga membantu universiti untuk mengukur keboleh upayaan sistem repository. Maka memang SDG ni part of the library sebenarnya. Puan Siti? Terima kasih. Dr. Isham. Ya, yeah, boleh. Saya nak tanya ke Dr. Izzah nak tanya? Dr. Isham tanya. Alright. So, tahniah ya pembentangan tadi, saya nampak sangat menarik. And I'm sure everyone knows about all the SDG goals. Kita ada indicators, kita ada target setiap SDG goals tersebut. Jadi, bila kita lihat sekarang ni tahun 2024 dan SDG is coming to towards the end for 2030. So dalam tempoh yang semakin hampir ke pencapaian matlamat SDG tersebut, apakah yang boleh dilakukan oleh perpustakaan akademik universiti untuk memastikan sokongan kita kepada pencapaian sasaran dan juga indikator SDG tersebut? So bagaimana UM laksanakan? Baik, sebagai entiti untuk menyediakan maklumat, kita membantu pencerah-pencerah kita, saintis kita dan semua researcher kita di universiti dan juga di Malaysia untuk menyokong usaha-usaha SDG, terutamanya dalam bidang-bidang yang tidak pernah kita explore. Untuk pengetahuan juri-juri, kita buat kajian sebenarnya. Di dalam Web of Science, SDG 17 tiada artikel yang indeks. Maksudnya tiada mana-mana scholarly publication on partnership index in Web of Science. Tidak di Scopus. So di Scopus semua SDG ada. So elemen ataupun data-data tersebut hasilnya datangnya dari perpustakaan, datangnya dari pustakawan. Kita sebagai perpustakaan dan pustakawan harus bersama-sama berganding bahu mengadakan analisis-analisis SDG SDG initiative dan kolaborasi-kolaborasi mengikut kepakaran perpustakaan itu sendiri. Kita di Universiti Melaya, kita juga bekerjasama dengan sekolah-sekolah. Kita bekerjasama dengan entiti luar seperti Apa di Langit. Kita bekerjasama dengan persatuan seperti Persatuan Pustakawan Malaysia. Dan kita mengadakan outreach untuk memastikan semua elemen-elemen SDG dapat dihayati secara holistik. Doktor? Terima kasih. Okay. Terima kasih. Any questions from you, from judges? No. We are done. Okay. Alright. Terima kasih. Faizal dan tim di atas pembentangan dan juga soal jawab tadi. Alhamdulillah semuanya empat-empat kumpulan setakat ini memberi persaingan sengit dan dapat menjawab soalan juri dengan tepat saya kiranya. Okay. Baik. Kita teruskan. Kita teruskan debaran kita pada hari ini dengan pembentangan yang kelima daripada Perpustakaan Tun Abdul Rahman Yaakob Ulimas. Tun di sana. Dipersilakan Encik Tek ke? Ini Tahlian? Ataupun siapa daripada Ulimas? Siapa? Sekejap video. Tak apa. Okay, take your time. Oh, okay. Okay, sorry sikit ada technical problem sikit. Okay, Assalamualaikum. Okay, terima kasih diucapkan kepada pengacara majlis, okay, Yang Berusaha Puan Mazmin bin Mahdi, Ketua Perpustakaan UNIMEC, selaku pengerusi Datuk Kasih Setiap Perpustakaan Awam, okay, Yang Arif Barisan Pener Hakim, Barisan Pener Juri Pertandingan, Urusia Pertandingan, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Zaidin, pustakawan di Petari. Saya dibantu oleh ketua projek kita iaitu Tim McFarlin untuk membentangkan projek SDG yang telah dijalankan, sudut SDG yang ada di Petari lah. Okay,
untuk pembentangan ini kita mengambil pendekatan untuk fungsi untuk pengenalan, ya, kita berkongsi sedikit sejarah PETARI ataupun Perpustakaan Tun Abdul Rahman Yaakob, yang mana kita telah ditubuhkan pada tahun 19 sekejap saya share slide dulu. Mana slide? Saya keluar. Tak apa Cik McFarlane, sabar. Technical glitch expected. Okay. Okay, maaf sekali lagi. Okay, kita teruskan. Untuk makluman semua, perpustakaan kami, Perpustakaan Tun Abdul Rahman Yaakob, kan merupakan dalam bangunan perpustakaan kita. Okay, untuk pengenalan dia, kita ditubuhkan pada tahun 1993, iaitu mula beroperasi pada Mei 1993 di rumah setia di Taman Belia Kuching. Pada tahun 1984, kita berpindah ke Kota Semerahan, Sarawak, kampus tetap. Dan pada masa tersebut, nama kita dikenali sebagai Pusat Khidmat Maklumat Akademik ataupun Center for Economic Information Services. Ke Januari 2006, berpindah ke kampus baru di kampus barat kita, dan pada 2 Oktober 2020, selepas 26 tahun kita menggunakan nama PETARI, nama PKMA ataupun KAIS, kita telah dijenamakan semula nama kepada Perpustakaan Tun Abdul Rahman Yaakob, iaitu sempena nama oleh Arham Tun Abdul Rahman Yaakob, dan beliau merupakan Ketua Menteri Sarawak dan ketiga, dan tuan yang terutama yang keempat untuk negeri Sarawak lah. Okay, ini merupakan gambaran dalam bangunan PETARI, dan di sini kita akan tengok di manakah sudut PETARI, sudut SDG kita nantilah. So, bangunan kita berkeluasan 22,600 meter persegi, 5 aras, dan sudut SDG kita tempatkan di aras G bangunan perpustakaan, iaitu bersebelahan dengan kaunter sirkulasi lah. So, ia merupakan laluan masuk, laluan utama pengguna yang ingin berurusan dengan perpustakaan lah. So, untuk sudut SDG ni, kita bekerjasama rapat dengan Pusat Kelestarian UNIMAS. Kita mengucapkan terima kasih kepada Prof. Mahdia, Puan Razia dan tim dia dalam membantu kita set up dan juga menyediakan bahan-bahan pameran yang digunakan sepanjang mereka menjalankan projek-projek SDG. Sebab kita memang berkolaborasi ataupun bekerjasama rapat dengan Pusat Kelestarian UNIMAS dalam pada kita menganjurkan aktiviti-aktiviti di dalam dan di luar UNIMAS lah. Kita memang sentiasa bekerjasama rapat. Okay, kita pergi ke sudut SDG PETARI. Okay, sudut SDG PETARI seperti dimaksudkan tadi, dimaklumkan tadi, kita terletak di hub galeri pameran PETARI, RSG. Okay, lokasi strategik, okay, menjadi perhatian para pengunjung untuk singgah. Okay, menghayati infografik yang telah kita sediakan. Selain itu, kita ada juga sediakan tayangan slide dan juga video. Okay, dan pada masa yang sama, pengguna-pengguna ataupun pengunjung yang masuk boleh mengambil gambar di kawasan tersebutlah. Pada masa yang sama, kita juga sediakan safety. Slide okay, untuk okay, slide betul. Ada slide ada keluar tak? Tak gerak. Tak gerak. Sekejap, kita gerak. Okay, yang ni ada tak? Tak ada.
Omar. Okay, sebenarnya masa dah habis tapi kita mohon mohon untuk teruskanlah sebab tak banyak. Teruskan. Slide boleh nampak slide dah? Boleh. Boleh. Okey, yang ni nampak dah? Nampak. Nampak? Nampak. Nampak ya. Nampak dan gerak. Nampak dan gerak. Okey. Okey, kita teruskanlah. Minta maaf. Okey, untuk tu kita refer kepada gambar. Kita ada tiga aktiviti yang telah kita laksanakan, which is satu yang pertama CSR bertama community, yang kedua Rak Rezeki, dan yang ketiga ialah Go Green. Okey, kita pergi dulu kepada untuk Rak Rezeki. Yang ini merupakan salah satu inisiatif petani bagi membantu golongan B40, terutamanya D40 di perpustakaan lah, di universiti lah. Secara terlangsung, walaupun dia tak banyak, tapi at least kita ada menyediakan membantu ataupun inisiatif kita untuk membantu pelajar-pelajar B40 kita untuk mendapatkan makanan yang mereka perlukan lah. So, dia telah dirasmikan oleh Yang Bahagia Datuk Night Chancellor pada masa tersebut, dan pada masa yang sama kita juga menjalankan program Bubur Lambuk. Pada masa tersebut kita mengagihkan lebih 200 tap ataupun 200 bekas bahan bubur kepada pelajar-pelajar ataupun pengunjung-pengunjung yang berada di perpustakaan, dan pada masa yang sama kita juga menyumbang kepada rakan-rakan di sekitar kita lah, jiran-jiran PTJ di sekitar kita. Okay, ini merupakan gambar-gambar masa kita pengagihan bubur kepada pelajar dan juga perasmian Rak Ed Petari. Okay, seterusnya yang kedua ialah Laman Hijau Petari. Ini merupakan inisiatif yang kita laksanakan bagi mendukung SDG yang ke-13. Okay, Go Green iaitu dijayakan secara bergotong royong oleh staf bermula pada tahun 2023 bertempat di belakang bangunan perpustakaan. Okay, staf bergotong royong menanam berbagai jenis tanaman, sayuran, buah-buahan secara berterusan, dan hasil yang kita dapat kita kongsi bersama. Okay, staf boleh ambil tanpa ada bayaran. So banyaklah yang kita tanam, serai, cili, sayur-sayuran lain-lain lah. Okay, dan yang terakhir ialah yang ni kita kerjasama dengan CSR kita bersama sekolah, iaitu yang ni bersama Perpustakaan Khas SMK Muara Tuang, Kota Semarahan, Sarawak. Okay, yang kedua, ya, di sini kita membantu mereka dalam mengorganisasi bahan. Ini bahan-bahan untuk sekolah khas, ya, kita bantu mereka lah, walaupun mereka ada gadan daripada kementerian, tapi kita bantu mereka dengan susun atur je lah. Yang kedua, ya, ini USR Petari bersama USC tadi di Kampung Meriu Lundu. Ya, ini kita membantu mereka dalam setup perpustakaan dan juga kita menyediakan ataupun mewujudkan sudut-sudut bacaan di perpustakaan ataupun di situlah, di kampung Melayu tersebut. Yang ketiga ialah di USA Petari bersama Fakulti Sains Kognitif dan Pembangunan Manusia di Kampung Telaga Air Kucing. Yang ini juga kita membantu dalam setup, kita bawa buku-buku yang kita demakan dan kita bantu mereka setup perpustakaan tersebut, tersusun atur mereka. Dan untuk yang terakhir, kita sebagai wrap kepada semua aktiviti ataupun program kita jalankan, kita ada satu video untuk ditayangkan. Okey, kita nikmati video tersebut. Ada suara? Ini merupakan aktiviti ataupun inisiatif kita tadi lah yang kita masukkan dalam satu video lah. Ini merupakan rasmian Rak Rezeki tadi.
yakni CSR bersama komuniti dan sekolah. Okay, projek Go Green tadi. Lokasi ada di belakang bangunan perpustakaan. Okay, ini merupakan sudut SDG yang kita ada di Petari lah. RSG bangunan Petari. Okay, ini bahan-bahan pameran aktiviti yang telah dijalankan. Okey, sekian, terima kasih. Terima kasih di atas pembentangan tadi. Saya kira kita proceed dengan soalan juri. Silakan. Terima kasih Pitari dan tahniah atas penghasilan video dan juga pembentangan tadi. Soalan saya senang saja. Bila Pitari dah buat pelbagai projek dengan masyarakat, dengan komuniti, kita berbalik pada kesan, macam pengukuran impact. Macam mana Pitari akan ukur impact semua kempen yang you buat ni ke atas komuniti? Macam saya kata tadi, you have spent a lot of money. There must be some form of return on investment in what you dah buat. So how are you going to measure the impact? You nak buat temu bual ke? You nak buat I don't know, observation. Macam ada universiti tadi kata dia buat observation, temu bual. Macam UM tadi dia buat yang notes tu, and then I think UM ada interview students here. So apakah kaedah yang akan digunakan untuk mengukur kesan kempen SDG ni kepada community di universiti? Terima kasih di atas soalan tersebut. Untuk pengukuran secara saintifik memang kita tak ada, tapi kita memang akan pergi lagi ke komuniti tersebutlah. Kita tak buat projek tersebut one off. Kita akan mengunjung lagi mereka dan kita akan membantu dari masalah ke masalah lah. Contohnya macam di kampung Merinyu Rundu, kita masih mengunjungi mereka dan membawa apa nama sumbangan buku dan masih bersama dengan masyarakat dan komuniti di tempat tersebutlah. Okey. Okay, soalan daripada saya, tahniah perpustakaan di atas inisiatif untuk membasmi kemiskinan tadi. Dari segi rak rezeki tersebut, adakah perpustakaan menerima sumbangan daripada PTJ lain untuk meneruskan lagi penyediaan makanan ini kepada pelajar, terutama PKT? Supaya ia berterusan, dilaksanakan secara berterusan. Terima kasih Puan Siti. Lama tak jumpa. Ya. Yeah. Untuk rak rezeki, kita memang berterusanlah. Sumbangan adalah daripada pihak perpustakaan kami sendiri, daripada staf kita yang ikhlas, yang baik hati, yang murah hati untuk menyumbanglah. So kita memang akan top up lah, tapi kalau kita top up mengikut bekalan yang kita ada lah, dia bukannya hari-harian lah. Yeah. Tapi kalau ada sumber, kita top up lah, memangnya berterusan lah. Barat at least lah seminggu sekali ke dua minggu sekali bergantung. Yeah. Pada apa yang kita ada sumbangan, dan kita juga menerima sumbangan daripada dua PTJ, dua Pitari.
staff-staff di UNIMAS, mereka salurkan sumbangan, so kita akan top up kita punya orang skill. Okay. Okay, terima kasih. Okay. Tanya. Okay, terima kasih. Dr. Isham, ada soalan? To be fair, tak apalah dua soalan untuk ada je extra soalan. Final open tangan Dr. Isham. Untuk finalis yang keenam. Okay. Baik, terima kasih kepada Petari UNIMAS di atas perbentangan dan juga soal jawab tadi. Saya kira banyak aktiviti-aktiviti yang telah dijalankan oleh Petari dan juga universiti lain lah. Baik, okay, perbentangan terakhir kita pada pagi ini adalah daripada Perpustakaan Tun Sri Lanang UKM daripada Bangi. Okay, saya mempersilakan. Saya ada fahamkan Cik Miftah Nurul Jan, Cik Miftah yang akan membentangkannya. Okey, silakan. Boleh dengar ke? Okey, boleh. Silakan. Ikan. Suara hilang. Kejap eh. Nak share slide dulu. Okey. Boleh nampak slide ke? Nampak. Okay, so saya mulakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barisan juri yang bijaksana, rakan peserta dan para hadir yang dihormati sekalian. Awal bismillah pembuka bicara pertandingan sudu SDG Medan Acara. Saya Nur Miftah Jannah, pembentang utama mewakili Perpustakaan UKM Universiti Watan kita. Projek sudu SDG Jiwa Watan telah ditunjangi dan direalisasikan bersama oleh jawatan kuasa SDG Perpustakaan UKM dan jawatan kuasa kecil sudu SDG Perpustakaan UKM. Ahli pasukan jawatan kuasa kecil sudu SDG Perpustakaan UKM merupakan kaki tangan Perpustakaan UKM yang terdiri daripada pelbagai jawatan termasuklah pustakawan, pembantu pustakawan dan penolong jurutera. Objektif sudu SDG Perpustakaan UKM adalah menyokong pelan kelestarian UKM 2030, meningkatkan kesedaran berkaitan SDG kepada warga UKM, menyertai pertandingan sudu SDG JTPA dan mempromosi aktiviti SDG di peringkat perpustakaan. Dipaparkan garis masa sudu SDG Perpustakaan UKM. Gerak kerja bermula dengan pembentukan jawatan kuasa kecil sudu SDG pada 14 Februari 2024. Sudu ini berjaya disiapkan pada 22 Mac 2024. Baik, kerja-kerja pembangunan sudu SDG melalui tiga fasa bermula dengan fasa pertama, pemilihan lokasi strategik yang menempatkan sudu SDG, Perpustakaan UKM dan pemilihan konsep sudut. Fasa kedua, pembelian keperluan dan peralatan projek, kerja pembinaan model rumah watan, mereka bentuk poster aktiviti dan mencetak indikator 17 SDG dan akhir sekali, fasa ketiga, pemasangan, tata letak dan seni bias replika rumah watan di tapak pameran SDG Perpustakaan UKM. Kos pembangunan sudu SDG berjumlah RM560 digunakan untuk pembelian bahan-bahan membina rumah dan pencetakan. Kandungan sudut melibatkan elemen tarikan visual, penjimatan kos, kreativiti dan kita semula menjadi faktor pertimbangan utama. Untuk perincian laporan lebih lanjut, boleh rujuk dokumen sokongan yang telah kami beri pada pihak Rusia. Aras 3 di Perpustakaan Tun Sri Lanang menjadi pilihan lokasi untuk menempatkan sudu SDG ini kerana lokasinya yang strategik, zon tumpuan pelajar, ruang mudah diakses dan ruang yang selesa. Dipaparkan lakaran awal konsep sudu SDG pada peringkat pemilihan konsep. Di sebelah kanan sudut dipaparkan ikon 17 indikator SDG berserta maksudnya dalam bahasa Melayu sebagai tanda memartabatkan bahasa kebangsaan. Konsep sudu SDG dengan tema rumah tradisional Melayu merupakan inspirasi watan yang terletak di tengah-tengah sudu SDG bertujuan menonjolkan aspek mengekalkan warisan dan tradisi yang merujuk kepada SDG 11.4. Poster yang merangkumi aktiviti dan program SDG yang telah dijayakan oleh Perpustakaan sepanjang tahun, pencapaian dan pengiktirafan yang telah dicapai oleh Perpustakaan UKM turut dipamerkan. Logo SDG berbentuk matahari yang melatari sudu SDG Perpustakaan UKM mempunyai makna dan objektif tertentu menjadi tanya sudut yang syarat dengan elemen dan maklumat berkaitan SDG di perpustakaan.
Watan yang merupakan elemen kebitaraan dalam naratif baharu Universiti Kebangsaan Malaysia telah diangkat menjadi tema sudut SDG Perpustakaan UKM. Maka terbinalah sudut SDG Jiwa Watan. Kesan sudut SDG di perpustakaan antaranya adalah meningkatkan kesedaran SDG dalam kalangan pelanggan, warga UKM dan masyarakat setempat serta antarabangsa. Memantapkan lagi kefahaman warga perpustakaan mengenai SDG, membuktikan bahawa perpustakaan sentiasa menyokong aspirasi watan universiti selaras dengan dasar kelestarian UKM 2030, menunjukkan semangat kerja berpasukan dan setia kawan, menonjolkan dan menyelahkan bakat, kreativiti dan kemahiran serta kebolehan kaki tangan. Impak sudut SDG di perpustakaan adalah mempromosikan rumah tradisional masyarakat Melayu, menjadikan wadah dan sebarang maklumat berkaitan SDG serta penghayatan konsep kelestarian, mempamerkan usaha dan inisiatif perpustakaan secara berterusan, memberi inspirasi kepada pelanggan dan warga perpustakaan tentang kepentingan membudayakan aktiviti kelestarian, menonjolkan konsep pembangunan yang mengekalkan warisan dan budaya masyarakat setempat dan mengetengahkan usaha penggunaan bahan kita semula. Sebagai rumusan projek, pembangunan sudut SDG telah berada di rasa yang tepat demi memenuhi matlamat dalam usaha menyebar luas hala tuju, aktiviti dan pencapaian perpustakaan UKM demi usaha mencapai matlamat pembangunan mampan selari dengan pelan kelestarian UKM 2030. Sekian pembentangan projek sudut SDG perpustakaan UKM, SDG Jiwa Watan. Akhir kata, segala penghargaan dan jutaan terima kasih diucapkan kepada pihak yang terlibat secara langsung atau tidak langsung dalam projek ini. Berikut dipaparkan gambar dan testimoni penggunaan sudut. Sekian, terima kasih. Cik Miftah tak dengar suara? Boleh tak kita tengok? Okey. Baik, kita okey, ada lagi? Okey, pertama kerja pembinaan model rumah watan, lampiran kedua kerja membuat indikator 17 SDG, lampiran ketiga kerja penaikan tata rias dan tata letak tapak pameran, lampiran keempat hasil akhir sudut SDG perpustakaan UKM. Sekian, terima kasih. Baik. Terima kasih pembentangan daripada UKM. Sekiranya kita terus buka kepada soalan. Dr. Isham. Okey. Terima kasih. Terima kasih Miftah. We meet again. Tahniah kepada pembentangan tadi. Saya sangat berminat dengan banyak aktiviti lah yang dilaksanakan preparation untuk sudut tersebut. Anyway, bagaimana sudut SDG ini diwawarkanlah kepada warga UKM dan juga publik, dan bagaimana sumbangan sudut ini terhadap pencapaian matlamat SDG tersebut? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Terima kasih kepada Dr. Hisham yang bertanya berkenaan bagaimana ya perpustakaan mewar-warkan sudut SDG ini. Okey, setiap aktiviti yang dirancang oleh perpustakaan kami kongsikan bersama dengan warganya melalui media WhatsApp, TikTok dan sebagainya. Okey, dan selain itu, setiap aktiviti yang dijalankan di perpustakaan kami tidak pilot, di mana setiap yang kita rancang, kita akan plan ataupun rancang dengan baik dan kita mengenal pasti rakan strategik yang kita boleh berkolaborasi dan boleh kita laksanakan menepati dengan matlamat pembangunan mampan itu sendiri.
Okey, untuk perancangan masa hadapan, ini adalah fasa pertama sebenarnya. Di peringkat pertama ini, kami membangunkan sudut SDG secara fizikal. Ya, di mana sasaran utama kita adalah pelanggan perpustakaan. Tapi kami juga dalam proses pembangunan, ya, rangka kerja pembangunan tapak SDG yang mana kita akan pautkan di laman web perpustakaan, di mana sasaran kita akan mendapat bigger reach, maksudnya jangkauan yang lebih luas, seperti yang dimaklumi, ya, UKM, ya, telah dalam usaha dan sebenarnya telah ada, ya, kampus-kampus pesisir, ya, di luar sana, iaitu di Qatar, di China dan juga di Indonesia. Dan kita harap dengan plan kita dengan pembangunan tapak di laman web itu nanti, lebih ramai, ya, yang akan mendapat manfaat dan juga aware of the activities conducted by library UKM yang mana selaras juga dengan matlamat pembangunan ataupun dasar kelestarian UKM 2070. Terima kasih. Mungkin soalan seterusnya daripada rakan juri. Siti. Okey. Untuk ranking universiti, bagaimanakah perpustakaan UKM dapat menjamin universiti, ranking universiti UKM ini meningkat dan di peringkat negara dan juga antarabangsa? Okay. Assalamualaikum. Berkaitan antara perpustakaan ataupun peranan perpustakaan di dalam menyokong penerbitan dan juga peningkatan penarafan universiti. Okay. Untuk ini, seperti kita maklum, untuk penarafan test ranking, UKM telah meningkat kepada kedudukan di 201 hingga 300, kan? Untuk taraf penarafan impact ranking yang dikeluarkan oleh test ranking, tetapi penglibatan kami secara secara langsung dan tidak langsung adalah kami menyediakan penyediaan data untuk dihantar kepada pihak test ranking untuk pihak universiti, ya, yeah? Okey, pada pihak strategi penyampaian data. Dan selain itu, secara umumnya, universiti perpustakaan bertindak dalam menyokong penerbitan, penyelidikan yang melibatkan penguasaan dan penglibatan SDG dalam penerbitan. Okey, terima kasih. Okey, boleh saya tambah sedikit? Okey, boleh, sila. Boleh tambah sedikit. Di perpustakaan UKM, ya, seperti yang saya rasa rakan-rakan IPTA lain pun aware, kami ada unit khusus, iaitu unit penyelidikan, yang mana unit ini memang memfokuskan kepada membantu penyelidik, ya, untuk meningkatkan kualiti penyelidikan mereka. Selain itu, kami juga mengadakan perkhidmatan-perkhidmatan, contohnya pakej maklumat dan ada konsultasi, ya, di mana kita dan juga information literacy class, ya, dan di UKM juga sekarang kita dalam proses pembangunan micro credential di platform MOOC, yang lebih boleh dicapai lebih ramai penyelidik. Selain itu, bagi mengurus data-data penyelidikan atau data-data penerbitan oleh penyelidik ini, UKM sebenarnya menunggu saja untuk pelancaran EREP 2.0 yang mana boleh mengurus penyelidikan ini dengan lebih komprehensif dan baik untuk tatapan warga penyelidik dalam dan juga di luar sana. Okay. Just nak tanya, ya, UKM masuk ranking mana satu? QS, ya? Untuk QS ranking, kita di tangga 138. You all masuk ranking mana satu? Dua-dua ke satu je? Kita di kedudukan 201 hingga 300. Yang 201 tu untuk sustainability index, kan? Ya. Okay. THE you tak masuk?
apa dia? Time saya education juga tak masuk ke? Test 138 untuk QS ranking. QS ranking 138 untuk test ranking untuk sustainability. Kita berada di tangga 201 hingga 300. Ya, yeah, tapi T8, ada kita senarai dalam 100 kelulusan terbaik iaitu beberapa kolom SDG. THE you masuk tak? SDG 3, SDG 6, 12, 7, 14 dan 1. THE you masuk tak? Ya, yeah, masuk. Masuk. Yeah, yeah. Okay, terima kasih. Baik, terima kasih tim UKM, Perpustakaan Tun Sri Lanang, Cik Mifta, Puan Nolia dan juga ahli kumpulan yang lain. Baik, selesai sudah Selesai sudah, Alhamdulillah. Kita selesai sudah pembentangan 6 finalis kita pada pagi Jumaat ni. Alhamdulillah 10.42 kita telah tamat 6-6 pembentangan kepada 6 perpustakaan akademik. Alhamdulillah daripada pembentangan ni kita dapati banyak aktiviti-aktiviti SDG yang telah dijalankan di perpustakaan-perpustakaan akademik. Itu menggambarkan bahawa awareness ataupun kesedaran terhadap awareness ataupun kesedaran warga universiti terhadap program SDG ni telah dipupuk dan kita harap mungkin suatu hari nanti dia akan menjadi satu budaya dan disebatikan. Baik, kita belum tamat lagi, hampir tamat tapi belum tamat. So saya kira kita bagi peluang kepada juri untuk membuat ulasan keseluruhan dan sebelum tu kita saksikan sama-sama untuk menonton video 6 finalis yang telah ke peringkat akhir ni. Cuma ulasan juri tu nanti selepas tayangan video ni. Mohon untuk terus stay dan sama-sama saksikan tayangan video 6 finalis pertandingan Sudut SDG. Sebenarnya kalau kita merujuk pada sejarah, SDG ini telah dilancarkan, ditubuhkan pada tahun 2015 untuk dicapai pada tahun 2030. Di dalam SDG itu ada terdapat 17 domain ataupun komponen yang hendak dicapai dan PSB tidak ketinggalan. Kita berusaha untuk mesti kita menyokong hasrat universiti untuk mencapai SDG yang telah ditetapkan. Kita buatkan satu sudut di ruang masuk ke PSB ni, kita namakan SDG Corner lah, kita panggilkan di SDG. Tujuan kita membuat corner ini adalah untuk memberi kesedaran kepada semua masyarakat, terutamanya warga kampus UUM yang masuk ke labi, termasuk pelajar ataupun perawat, supaya masing-masing memberi kesedaran, dapat maklumat tentang pentingnya SDG untuk kita memahami dan kita mencapai seperti mana yang telah ditetapkan. Jadi projek SDG ini diberi nama Adi Ratna Kemarau. Sebenarnya sekolah kekuasaan Dato' Wan Kemarau ini adalah sekolah yang bersejarah, sekolah yang lama, dan sekolah itu pun ada sejarahnya tersendiri. Sekolah Dato' Wan Kemarau ni kita pilih untuk membuat galeri tentang bahan sejarah tentang sosioekonomi orang-orang dahulu di kawasan Changlo ni, apa yang mereka buat, apa yang pekerjaan mereka, macam tu lah. Jadi di situ kita banyak kumpulkan barang-barang lama, barang-barang yang
mungkin pada masa sekarang ni susah kita nak tengok, melainkan di muzium ataupun di galeri-galeri sajalah. Jadi apa yang pihak muzium set up buat di situ dan dibantu bersama dengan pihak sekolah, sedikit sebanyak dia dapat memberi maklumat, memberi dari segi sejarah asal usul tempat tu diketahui ya oleh anak pelajar di sekolah Datuk Wan Kemara. Assalamualaikum and hello everyone. We at the UPM Library are thrilled to extend our support to all 17 Sustainable Development Goals. Our diverse range of activities is designed to enrich the learning experience and foster a positive impact on our student community. We have a dedicated SDG corner specifically designed to spotlight these crucial issues and to promote awareness and sustainable action. Let's join hand and work together towards creating a better world for everyone. Welcome.
Universiti Melayu has achieved number 132 QS Sustainable Ranking in the world and number 1 in Malaysia. The 2030 Agenda for Sustainable Development adopted by all United Nations member states in 2015 provide a shared blueprint for peace and prosperity for people and the planet now and into the future. At its heart are the 17 Sustainable Development Goals, which are an urgent call for action by all countries developed and developing in a global partnership. The purpose of this book is to create awareness among library users on SDGs. Other than that, this book also encouraging students how they can contribute and introduce library services that supports SDGs goals. This book consists of Introduction to SDGs, Library Laporan langsung sudut SDG dari Perpustakaan Tun Sri Lanang. Ikuti perinciannya bersama saya Iliana Joy Iskandar. Pertandingan sudut SDG Anjuran Jawatankuasa Tetap Perpustakaan Awam atau JTPA telah menjadi pemangkin kepada Perpustakaan UKM untuk mengorak langkah dan merealisasikan sudut SDG. Perwujudan sudut SDG ini adalah selaras dengan dasar kelestarian UKM 2030. Berkonsepkan aspirasi watan yang mana merupakan naratif Universiti Kebangsaan Malaysia, maka tema sudut SDG Perpustakaan UKM ialah SDG Jiwa Watan. Bagi merealisasikannya, jawatankuasa sudut SDG telah dibentuk pada 14 Februari 2024. Menyerap inspirasi SDG yang mementingkan penglibatan semua pihak, justru jawatankuasa SDG telah melibatkan semua peringkat kaki tangan daripada grade N11 hinggalah S48. Pengwujudan sudut ini telah mendapat sokongan penuh daripada pihak pengurusan tertinggi perpustakaan. Perwujudan sudut SDG ini bermula 22 Februari 2024 dan ia mengambil masa lebih kurang 1 bulan memandangkan setiap kaki tangan yang terlibat memiliki tugasan hakiki dan komitmen masing-masing. Lantas, pembahagian tugasan berdasarkan kepakaran, kemahiran dan kreativiti telah dilaksanakan. Proses pembangunan sudut ini melibatkan beberapa langkah utama termasuk permohonan kelulusan pengurusan tertinggi perpustakaan, perancangan, pemilihan kaki tangan dan pembentukan kumpulan gerak kerja, pemilihan tema, kandungan pameran, reka bentuk dan pemilihan bahan-bahan yang digunakan. Menariknya, pembinaan sudut dan rumah tradisional Melayu yang diangkat sebagai elemen utama sudut ini telah direka cipta sendiri oleh kaki tangan perpustakaan dengan menggunakan kepakaran dan kreativiti mereka. Okey, baik. Kita terus kepada ulasan juri. Boleh? Okey, mana-mana juri yang akan membuat ulasan keseluruhan terhadap kita punya sesi pada pagi ini? Okey. Ini boleh saya bentangkan sedikit komen daripada juri lah. Ulasan berkaitan dengan penyertaan semua universiti yang terlibat untuk pertandingan sudut SDG ini. Jadi perkara pertama yang mungkin boleh kita lihat bahawa sudut pertandingan sudut SDG ini kebanyakan daripada universiti kita memang menyediakan sudut lah. Physically is a corner. So apa yang kami harapkan adalah interpretasi terhadap sudut SDG itu boleh kita kembangkan lagi pada masa-masa akan datang supaya tidak hanya physical corner
but it should be involving all sort of information transfer kepada public dan pengguna library. Jadi ini mungkin satu perkara yang dapat kita beri perhatianlah pada masa-masa akan datang, dan I have to give a thumbs up lah kepada semua universiti yang telah berusaha menggunakan all the resources they have untuk menyediakan sudut-sudut SDG yang sangat menarik, dan I have to say it's very impressive. So yang keduanya adalah berkaitan dengan poster-poster maklumat-maklumat yang dipaparkan sudut has to be more practical dari segi pengguna pengguna lah apabila kita nak membaca poster-poster tersebut supaya dia lebih convenient. Ada yang kita dapati poster tu sampai ke lantai kan, jadi macam mana pengguna nak baca tu has to be more practical. So ini mungkin perkara yang beri perhatian. Dan perkara ketiga dari segi penyediaan video is very good, sampai kepada kami message-message yang diutarakan. Cuma mungkin kalau boleh kita gunakan authentic materials lah. Saya dapati ada juga yang kita ambil daripada an existing videos. Sebab kita nampak ada orang putih kat situ kan. Jadi I think it would be better to have more authentic materials for your video, so nampak lebih kepada penghasilan kita sendirilah rather than using the existing materials available in online. Okay, otherwise ia dapat menunjukkanlah apakah hasrat yang ingin disampaikan oleh universiti berkaitan dengan inisiatif yang dilaksanakan. Sesusulan daripada itu, kita lihat ada universiti yang melaksanakan interview feedback daripada pengguna, which is very good, dan itu yang kita hasratkan nak nampak apakah impact kepada daripada sudut itu kepada pengguna-pengguna. Dan selain daripada itu, I am so impressed with all the projects yang dilaksanakan oleh perpustakaan, semua universiti yang terlibat. Which shows your understanding tentang SDG tersebut. SDG is not just label, it's not just the colourful goals and posters, tetapi sebenarnya how do you internalize the SDG indicators and SDG targets untuk setiap 17 SDG goals tersebut. Dan ingin saya menarik perhatian kepada perhatian semua tentang SDG yang dah mencapai towards the end of the road lah ni. So I think what's lacking in our initiative, especially di pihak perpustakaan universiti-universiti, perpustakaan akademik, yang pertamanya adalah youth voices. So mungkin ini boleh ditingkatkan lagi dalam inisiatif SDG, di mana we need to get feedback. We need to get response from the youth, especially the youth in university, maksudnya pelajar lah. Apa yang mereka faham dan apa mereka boleh sumbangkan? What do they want for their future? Itu yang mungkin kalau library dapat initiate, that will be very very good for us as SDG implementers untuk faham apa sebenarnya yang kita perlu laksanakan. Sebab kadang-kadang kita shock sendiri je kan, apa research kita nak buat tu, projects yang kita nak laksanakan, we should take into consideration what would our future generation wants for their future. So itu yang kita mungkin boleh laksanakan. Yang keduanya, seterusnya adalah tentang partnership. Saya nampak, saya dengar dalam presentation ada banyak kerjasama, so tapi tak berapa jelas tentang partnership tersebut. So what kind of partnership that university library has done and initiated that involve our corporate sectors, government agencies? So these are a bit lacking,
supaya kita dapat libatkan lagi pelibatan yang secara aktif daripada corporate sectors and also government agencies, NGO, CSOs dalam mencapai SDG goals ini. So kalau kita be aware, kita sekarang ada ESG juga kan, environmental, social and governance, yang mana pelibatan dan inisiatif yang lebih praktikal daripada corporate sector termasuklah universities tentang pencapaian SDG ni. So itu yang boleh membantu kalau universiti pay attention to ESG, ia akan dapat membantu ranking universiti itself. So ini mungkin library juga boleh mulakan inisiatif ESG yang melibatkan environmental, social and governance dalam mencapai SDG targets tersebut. Perkara terakhir yang ingin saya highlight adalah tentang financing education, di mana universiti harus melihat kepada financing education yang dapat menyokong our scholars, our students dalam menjalankan inisiatif on SDGs lah. So jadi bukan sahaja grant, research grant, tetapi projek-projek yang tertentu, is about time for us to get our corporate sectors, our strategic partners out there to be involved in all our SDG initiatives. So university pun saya faham ada kekangan masing-masing, especially in terms of funding. So now we have to promote our activities so that our partners, strategic partners out there could come forward and be part of our SDG initiatives. So itu saja daripada saya, Puan Wan. Semoga our sharing today will be a good motivator lah untuk semua universiti, library di universiti-universiti dapat meningkatkan inisiatif di dalam to promote and advocate on SDG goals. Itu saja. Sekian. Terima kasih. Terima kasih Dr. Hisham di atas ulasan juri. Ada tambahan lagi ataupun sudah mencakup semua? Saya nak tambah sikit dia pasal this one concern about librarians lah. Tugas kita di library yang yang Dr. Nur Hisham tak touch because kita dalam library kan. Memandangkan bahawa semua perpustakaan dipertanggungjawabkan untuk buat QS rank, kumpul data mengenai penerbitan semua, saya rasa semua pustakawan perlu aware yang kita ada QS ranking dan kita ada THE ranking. Dalam QS ranking is sustainability index, tak silap saya, dan dalam THE ranking it's university impact ranking. Dan dua ranking ni kita perlu ingat bahawa cara menilai SDG dia berbeza. Then we have to be very aware so that you know how you can help your academics there and your university there. Untuk QS ranking yang paling tinggi sekarang di Malaysia ada USM. They are placed number 18. And UM is placed under number 63 and everything else falls down to 101. Dan dalam ranking tu, 22 universiti kita yang dah masuk ranking tu, ya, public and private. Now dalam QS ranking, they look at the public number of publication yang menulis tentang a certain SDG. Berapa publication tulis tentang SDG 1, 2, 3, 4 sampai 17, and then they look at the numbers and then they look at the citation from each publication. So daripada situ they will do the ranking. Okay, dan yang ini memang USM paling tinggi, dia dapat number 18. Dan yang ini kalau kita nak guna dan you all pun guna is the Elsevier Sitewell punya statistik. So I think kalau sementara you all lihat-lihat juga publication your university lecturer tu, cuba jenguk-jenguk juga tentang the sustainability index ni. Untuk THE punya dia different tau. Dia tak tunjuk tengok publication. Dia tengok how involved is your university with SDG, dan dia look at your activity. Contohnya, yang contoh saya bagi,
Kalau your university kata no hunger, maknanya university you menyediakan makanan untuk your students. So that is no hunger. So berapa persen? No poverty. Adakah university you menyediakan beasiswa untuk pelajar-pelajar you? So these are elements yang you all boleh, as you are doing your publication apa benda, you can also look at all these elements yang I'm sure kita banyak aktiviti yang you buat. So you can gauge. Yeah. Macam-macam tadi kan you all banyak aktiviti you buat kat library, buat ini, buat itu, buat itu. Try to map it to the SDG and present this data or statistics to your university management so that they tahu that at the library level, you are doing something. Not only counting berapa orang tulis artikel, you are also contributing and looking at the university's contribution in terms of involvement with SDG activities untuk contribute kepada Times Higher Education Ranking. Saya tak tahu universiti mana yang masuk THE, saya tahu UM masuk. Lepas tu saya tanya UPM tadi, dia orang masuk ke tak? Tapi saya tak berdengar jawapan dia sebab dia macam ada suara berlapik kan. So those are the extra points that I want kita as librarians, you all as librarians to be more aware and cautious yang you can help the university by looking at the QS punya sustainability index and by looking at the THE punya university impact ranking. Yeah. Okay, point one dah. Okay. Baik, terima kasih Dr. Ezan di atas sebagai ulasan daripada para juri, daripada Dr. Hisham tadi dan juga Dr. Ezan yang banyak memberikan kita berkongsi inisiatif-inisiatif di peringkat private sector dan juga peringkat government lah. Okey, dan juga terima kasih kepada Dr. Ezan yang banyak berkongsi tentang penarafan dari segi QS dan juga THE ranking. Mungkin ini boleh dijadikan sebagai satu ilmu, satu ataupun satu perkara yang boleh kita sebagai as a librarian untuk kita bangkit dan untuk kita semarakkan lagi kita punya pencapaian dalam penarafan ranking universiti masing-masing. Baik, sekali lagi saya bagi pihak penganjur mengucapkan ribuan terima kasih terutamanya kepada Puan Mazmin Mat Agir, pengerusi JTPA yang stay sampai ke saat ini. Terima kasih Puan Min. Cik Nuriha Muhammad, pengerusi untuk pertandingan SDG ini. Ketua-ketua pusakawan yang sama-sama hadir. Saya nampak Puan Zahra tadi. Dan barisan juri yang arif lagi bijaksana, 6 panelis ya, tahniah sekali lagi yang 6 panelis yang berentak pada pagi ini dan juga para penonton para penonton yang saya hormati sekalian. Baik, sekali lagi saya juga bagi pihak majlis nak mengelakamkan terima kasih kepada beberapa penaja iaitu penaja utama kita iaitu EBSCO di samping penaja-penaja lain iaitu Elsevier, United Technology Malaysia, Sdn Bhd dan juga Springer Nature. Alhamdulillah, terima kasih. Tak dengar suara Puan Tini. Dengar dah. Okey. Pemenang akan diumumkan pada 8 Ogos 2024 pada jam 2:30 petang di Persidangan Tahunan Perpustakaan Malaysia PTPM 2024 yang bertempat di Al-Bukhari International University Alustar Kedah. Kita minta semua panelis untuk untuk hadir ke majlis penyampaian hadiah tersebut. Saya kira tamatlah sudah sesi pembentangan akhir pertandingan sudut SDG Pusakaan Akademik 2024 pada kali ini. Terima kasih sekali lagi daripada kami pihak penganjur kepada yang menyertai pada pagi ini, yang menyertai dan juga yang menonton kita punya program pada pagi ini. Semoga segala usaha kita mendapat keberkatannya dan saya sudahi program kita ini dengan surah Al-Azhar, tasbih kibarah.